Yang terbaru, Felda Lembah Bilut 2.0. Umum pula, kita bagi peruntukan kepada Syari Samad 50 juta untuk buat apa saja. Mana boleh? Oh. 50 juta untuk buat apa saja. Ini ingat duit siapa? Dan kemudian, kalau kita tengok Tun Mahathir terang-terang sebut, Najib pencuri, perompak, penyamun. Dan kemudian, di Singapura, nama Najib dan 1MDB timbul. Di Luxembourg timbul. Di Switzerland timbul. Di Amerika Syarikat timbul. Di Australia timbul. Yang hanya mencalarkan imej negara kita. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, kalau kita lihat zaman segalanya mudah ini, Datuk Seri Najib gagal untuk menyelindungkan lagi perkara-perkara yang beliau rasakan akan tidak dapat diketahui oleh rakyat. Namun rakyat sekarang cukup cerdik. Ada pegawai kerajaan datang berjumpa dengan saya. Beliau menceritakan, beliau berkata, kami tak kisah, kami tak susah, kami pencen. Pencen? Tu duit KWAP tadi dah tak ada dah. Dan bekas Menteri Kewangan Tun Daim Zainuddin, di dalam satu kenyataan beliau, perkara yang membimbangkan Tun Daim Zainuddin adalah menjelang tahun 2020, dua tahun daripada sekarang, keupayaan kerajaan untuk membayar duit pencen lama dan baru. Itu kebimbangan Tun Daim Zainuddin. Dan kemudian, dua minggu selepas itu, Menteri Kewangan kedua, Datuk Johari Ghani, membuat kenyataan pembayaran wang pencen lama dan baru adalah menyeksakan kerajaan. Menyeksakan pula. Tapi sana sini kita dengar, tiap hari di TV 3 suku, sana umum 100 juta, sini 50 juta, sana 80 juta. Ini adalah perkara yang kita rasa adalah sangat, bagi saya, tidak sensitif kepada peneroka-peneroka ini. Dan kemudian Najib menyeru, kenanglah, bangkitlah, wahai peneroka-peneroka, sokonglah kerajaan UMNO dan Barisan Nasional. Tak malu ke? Tak malu ke? Merayu undi di dalam keadaan mereka dengan rakus berbelanja mewah, merompak duit rakyat. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, dalam yang terbaru hari itu, satu ketika di mana kerajaan menggariskan 800 bilion hutang negara dan akan mencecah 1 trilion ringgit. Jika kita tidak dapat berbuat apa-apa, maka ia adalah satu kegagalan kepada rakyat kerana membiarkan sahaja hutang-hutang tersebut dibuat oleh kepimpinan kleptokrat ini. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, kalau kita tengok sekarang, menteri-menteri turun ke kampung-kampung, mereka-mereka ini cukup berhemah. Ya, cukup berhemah. Kalau kita tengok
Syarizat Jalil menyuap makan ke mulut orang tua. Syahidan Kasim pegang penyapu di depan sekolah. Tapi kita tak tahu apa yang berlaku, sama ada dia menyapu ataupun tidak. Menteri-menteri turun ke kampung-kampung. Kalau kita tengok, pijak semut pun tak mati. Tetapi percayalah tuan-tuan dan puan-puan, jika kita masih memberikan mereka kuasa, selepas PRU14 mereka akan kembali ke takuk asal mereka. Mereka akan menjadi sombong dan bongkak. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, saya kerap turun ke kampung-kampung, berjumpa dengan orang kampung di setiap pelusuk. Dan ada makcik. Makcik ini pernah mengadu kepada saya untuk tambang kenaikan ataupun pengangkutan anak ke sekolah sekarang mencecah 200 ke 300 ringgit. Dia ada 3 orang anak. Untuk tambang van sekolah saja sudah hampir mencecah 1000 ringgit. Itu belum masuk lagi bab harga minyak. Sayur-sayur mahal. Macam-macam yang mereka mengadu kepada saya. Kita tak dengar sungutan-sungutan begini di zaman Tun Mahathir. Betul atau tidak? Kita tak dengar sungutan-sungutan begini. Tetapi di zaman Najib ini, pelbagai sungutan dari pelbagai lapisan masyarakat. Tetapi dalam banyak-banyak tempat yang saya lawati dan saya kunjungi, anak-anak muda sudah bersama kita. Yang susah sikit inginkan perubahan. Bukan tak nak perubahan, tapi susah sikit. Adalah pengundi yang berada di saluran 1 dan 2, iaitu yang berumur 50 ke atas. Anak-anak muda, anak-anak muda yang cerdik, yang cerdik, bukan semuanya cerdik, yang cerdik, yang tahu menggunakan akal fikiran, yang tahu kepentingan masa depan mereka, memilih untuk bersama Pakatan Harapan. Dan saya rasa saya berhenti setakat ini saja. Dan saya menyeru kepada semua, marilah kita bersama-sama menyokong Pakatan Harapan supaya negeri Terengganu tidak lagi tertinggal dengan perubahan ini. Saya mengajak kepada semua. Apa? Saya mengajak kepada semua. Mari kita lawan, kita tentang UMNO Barisan Nasional habis-habisan. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamualaikum. Terima kasih saudara Irfan yang telah menjadikan majlis ceramah kita pada malam ini lebih panas lagi. Jadi jadi saya nampaknya terpaksa memberi had masa kepada penceramah kita. Saya cukup memadai untuk 15 ke 20 minit. Dan seterusnya saya menjemput wakil komponen kita daripada Parti Amanah Nasional, saudara Rizan Haji Ali, yang merupakan penyelaras DUN Kemasih. Dengan segala hormatnya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Yang saya haraikan pengerusi majlis Sesapri, ya. Saudara Muzahar, Ketua Amanah Kawasan, Datuk Sri Mazuki, Ketua Bahagian PPBM, saudara Zaifah daripada Parti Keadilan, tuan-tuan dan puan-puan, apa khabar semua? Hormat mamang. Saya malam ni saya tambah cakap KL, saya nak cakap Terengganu.
Saya jarang berceramah cakap Terengganu. Senang cerita, kita cerita cakap Terengganu senang. Kalau orang duk cerita soal negara kita, soal rugi sana, rompok sana, menyamu sana, ambil lagi, rampok sana, solat sana, kita jangan lupa Terengganu kita pun apa kurangnya. Betul atau tidak? Terbaru, terbaru, dalam keadaan negeri lain ataupun negara lain, tak pernah termimpi pun nak beli bas dua alam, FMB bas. Tertiba-tiba menteri besar boleh beli benda gitu. Beli, dia katanya negara yang ke-13 dalam dunia. Betul tak? Harga sebutin berapa tu? Dekat 3 juta lah. Pesan benda tak tahu. Buat testing, orang kalau nak buat testing, testing di negara sana. Dia buat testing di Sungai Mapu. Buat naik darah, out. Betul tak? Pelik sangat benda gini. Sebab itu saya kata, kita ni kalau nak cerita soal, nak cerita soal negara kita ni, hok menyamu, merompok ni, kita, negeri kita ni lebih kurang sama je. Ada orang khabar saya, orang kata, Zan, kalau nak tengok Terengganu menang, kalau jatuhlah Mamang ni, confirm Terengganu menang. Betul tak? Sejarah 99, sejarah 99, siapa sangka Mamang jatuh? Bawah Mamang jatuh. Jadi jangan pelik kalau kita diberi cabaran mengetuai atau mengetuai ataupun memberi lawan, lawan untuk UMNO ni di Kemaman ni. Tak pelik boh, tak pelik. Benda tu biasa. Sebab itu kita kena ambil cabaran ni. Saya kadang-kadang kalau dengar kata Kemaman ni, takut. Saya ni orang Teluk Kadung. Siapa orang Teluk Kadung sini? Tu kampung saya. Cuma saya ni, bila kita berada di luar, kita boleh belajar dengan orang-orang luar. Sebab itu ketika pembubaran parlimen baru ni, ini saya cakap tu terang lah, kebetulan saya di Putrajaya. Pembubaran parlimen berlaku pagi. Bila sampai waktu semayang Jumaat, saya berjumpa dengan beberapa pegawai kerajaan, antara rakan-rakan saya lah. Apa yang dia kata? Dia kata, kali ini Zang, saya cukup yakin dengan gandengan tone, dengan gandengan yang ada, Datuk Seri Anwar Wan Azhar, kita akan menang di Putrajaya. Betul tak? Saya yakin. Kita kena beri keyakinan. Kita jangan takut. Kalaulah orang-orang di sana tu boleh yakinkan bahawa kita boleh menang, apatah lagi menguasai kita di Terengganu ni. Apa cerita di Terengganu? Sebab itu kadang-kadang orang takut dengar bila kita nak lawan tiga penjuru. Orang takut. Sebab apa? Ini negeri presiden. PAS. Kalau kita lawan di Terengganu ni, PH lah terutamanya. PH ni ada kesan yang cukup besar. Boleh di, boleh puak-puak ni kata kita ni bakar kalah besar. Walhal sampai ke hilang segala-galanya. Ini kita ni, kita ni dalam diri kita ni, kita penyokong pemangkang ni, Pakatan Harapan khususnya, kita kena kuat. Kita kena yakin. Kita kena yakin bahawa kita akan menang. Betul atau tidak? Kita bukan nak menang setakat negeri, bukan setakat parlimen, kita nak menguasai satu Malaysia. Sebab itu kadang-kadang bila ada puak-puak orang tak reti bahasa ni, dia ukit cerita di Pulau Pinang. Ukit cerita Pulau Pinang lah, dok tu dok batal lah, itu dok buat lah, dok cancel. Nak cancel ke mana? Pulau Pinang dia negeri. Yang menang tu kan soal tu, tu soal feder. Macam mana kita nak cancel? Bila budak puak-puak ni dok bangkit benda-benda hok dok reti bahasa ni, kita ni kadang-kadang terpengaruh sama. Kita boleh pelik. Oh betul juga. Oh betul juga. Sebab itu kadang-kadang kalau kita nak buat janji, kita nak buat tawaran manifesto, kita fikir belaka dah. Kita kaji mana sekatan peringkat federal, mana sekatan peringkat negeri. Kita pun study. Ingat orang-orang dalam PH ni bodoh belaka ke? Betul tak? Kan? Kita ni berfikir. Bukan soal kita nak cakap bahan rambang belaka. Ini bukan kita nak cerita hal kedai kopi biasa. Kita cerita soal nak menentu hala tuju negara. Kadang-kadang orang tak faham benda ni. Orang ingatkan kita ni sembang kosong. Orang kata tengok Pakatan Harapan. Ada ke logik kalau menang esok dia nak batalkan PTPTN ataupun nak holdkan PTPTN dulu daripada budak bayar. Dan habis tu nak income nak ambil mana? Eh, selama ni zaman Tun, saya antara orang yang belajar zaman Tun, Datuk Seri pun belajar zaman Tun,
Saya rasa steady ya kami kat universiti tu. Dalam keadaan kata orang ada tawaran-tawaran kan, ada benda-benda tu, kita orang steady je. Makna kata ini semua ni bukan tak boleh buat. Kerajaan sekarang boleh buat. Contoh macam mana berita hari ni, macam mana Datuk Hamzah kan selaku menteri KPDN, KPDNKK boleh buat tawaran sampai ke satu peringkat barang tu, kegunaan tu boleh turun harga serendah-rendahnya. Makna kata demi politik, demi nak cari undi pilihan raya, sanggup dia turun. Takkanlah sekarang tak boleh turun, betul tak? Banyak benda boleh buat sebenarnya. Ini semua ni sebab nak menyamun, nak merompok, apa lagi? Ha. Sebab itu saya kata, bila peluang yang ada, kita boleh buat sebenarnya. Tetapi tidak dibuat. Itulah jadinya. Sebab itu saya kata, kita kalau kita nak cerita soal Terengganu, pembaziran-pembaziran Terengganu, ada stadium tak boleh pakai juga. Stadium utama utuh, beki-beki tak boleh pakai sampai sekarang, guna stadium lama. Ada zoo-zoo mampu. Zoo mama hidup lagi tak? Hidup lagi? Ha, tak ada dah. Zoo kemamang mampu dah. Lepas tu buat Temila, kampus Temila jahanang habis. Amda lagi Terengganu kita tak jahanang. Sebab itu kita kata, kita kena fikir, kita kena berubah, kita kena buat perubahan. Sebab itu saya kata sekali ni, kali ni dengan gandengan yang ada dalam Pakatan Harapan ni, kalau kita masih lagi tidak berubah, alangkah ruginya kita. Kita tak tahu bila lagi kita akan berada dalam barisan untuk melawan UMNO dan Barisan Nasional ni sekuat ini, tuan-tuan. Betul tak? Saya, oleh kerana ramai sangat ni, saya tak nak cakap lama. Cukuplah sekadar mukadimah, dan kita akan berjumpa lagi insya-Allah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Takbir. Terima kasih Saudara Rizan. Saudara Rizan ada menyebutkan banyak pembaziran oleh kerajaan negeri. Saya tidak pasti sama ada tuan-puan notice atau tidak. Majlis Perbandaran Kemaman telah membina satu platform minyak di tengah-tengah bandar Kemaman. Pelantar minyak dekat traffic light. Kalau tengok daripada mata kasar, kurang-kurang harganya RM300,000. Dan mungkin lebih lagi. Jadi inilah dia, di dalam penerukan landa minyak, Majlis Perbandaran Kemaman membina pelantar minyak di tengah-tengah bandar. Jadi ini adalah satu pembelanjaan yang sia-sia. Seterusnya, saya menjemput penceramah kita Encik Huzaifah bin Muhammad Suhaimi, penyelaras Parlimen Kemaman. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafi anbiya'i wa mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih pengerusi majlis Encik Hussein Safri, yang saya hormati dan kasihi pengerusi PH Datuk Marzuki, Walid Mus, sahabat saya Irfan, Rizan, saudara Rizan dan Sufian. Nama saya Muhammad Huzaifah bin Mat Suhaimi. Izinkan saya perkenalkan diri sikit, saya orang Bagu. Asal Gong Lima, lahir di Kuala Terengganu, membesar di Kemamang. Sekolah di Sultan Ismail, sekolah menengah di Sultan Ismail II, dan saya sambung belajar di MRSM, belajar di Victoria University. Kerjaya saya as auditor di KPMG. Antara klien yang saya audit setiap tahun adalah Petronas, Malakoff,
IPP dan juga Tabung Haji Plantation. Dan saya juga berkhidmat di dua public listed company, dan public listed company yang terakhir adalah Pharma Niaga Berhad. Cuma saya masuk tu selepas lama dalam YB Revisi resign dan samalah. Jadi itu sedikit sebanyak saya punya experience dan knowledge. Pelibatan saya dalam politik bermula dengan Invoke yang ditubuhkan oleh YB Rafizi way back then. So mula-mula saya terpanggil sebagai anak muda yang ada sedikit ilmu pengetahuan, sedikit knowledge and experience, not share balik, not contribute. So saya join Invoke. Selepas beberapa aktiviti Invoke yang saya join, tiba-tiba YB Rafizi dijatuhkan hukuman bersalah dalam kes NFC, Sabit Mafia Act. Itu antara punca utama saya terpanggil. Kenapa saya terpanggil? Sebab saya tak mahu usaha yang sebegitu bunyi terhenti. YB Rafizi masa di Pharma Niaga, gaji dia RM40,000. Berhenti Pharma Niaga, masuk Selangor masa tu gaji RM12,000. Siapa nak cari mana orang sanggup buang gaji RM40,000, ambil gaji RM12,000. Sacrifice untuk rakyat. Keluar pula duit RM800,000 letak dekat Invoke. Hot tu baru, bagi saya hot tu baru betul zuhud. Saya nak masuk investment bank, gaji kena potong RM1,000 pun tak mampu. Tak jadi masuk. Tak mau masuk. Ni gaji daripada RM40,000 potong jadi RM12,000. Sanggup. Jadi saya rasa terpanggil pada masa tu, dan saya berjumpa dengan saudara Akmal Nasir. Ni saya just share, saya lebih suka casual, suara kencang-kencang macam politician. Saya bukan style gitulah. So saya niatnya untuk sambung. Saya kata kalau Rafizi masuk dalam, I'm willing to offer my service. Saya nak sambung pendedahan-pendedahan yang YB Rafizi buat. Maybe saya tak sehebat YB Rafizi, tapi with the helps of professional yang muda-muda ni, accountant, auditor and lawyers, maybe kita boleh terus sambung pendedahan-pendedahan walaupun YB Rafizi masuk dalam. Hot tu baru betul bagi saya. Orang muda kena mari ke depan. Seorang Rafizi masuk dalam, 1,000 lagi kena keluar. Baru betul. Kalau Pok-Pok Amno, dia memang tambah orang cerdik naik atas. Cerdik awal-awal lagi dia kerak. Bagi saya, kita kena groom orang-orang bawah. Kita kena groom anak-beranak kita. Kita kena groom adik-beradik kita. Supaya dia orang one day tu lebih sama dengan kita atau lebih baik. Jadi apa yang YB Rafizi buat itu dah dia dah beri laluan, dah tunjuk satu contoh. Orang-orang muda macam saya dan generasi akan datang, kita kena berusaha lebih baik supaya satu hari lagi kita boleh duduk, boleh capai apa yang YB Rafizi capai ataupun lebih baik. Kalau semua orang ada semangat ni, tak mustahil negara kita akan jadi lebih baik. Tak mustahil macam mana kita berbangga dengan Turki, negara Islam yang maju, yang kuat. One day negara kita pun boleh jadi sama. Tak mustahil. Jadi atas dasar amanah ilmu, background saya as auditor, apa yang saya tengok mudarat paling besar, antara mudarat paling besar 1MDB. Dia bak account ni, bak audit ni gini. Semua orang, pokcik-pokcik, macam-macam adik kakak akan seperjuangan, boleh bagi kita kepada accountant auditor ni, bagi auditor account. Auditor account yang sama, bahasa mudah, saya nak cerita molek pun boleh. Saya nak cerita hot perkara sebenar pun boleh. Sama macam kes saman Tabung Haji. Saya tak tahu boleh komen lebih-lebih ke tak. Lawyer ada ke tak sini? Saya cerita sikit, biagi lah. Hot kes saman Tabung Haji kepada YB Rafizi. Jamil K cerita, kita announce dividend atas keuntungan RM3.5 bilion. Dia cerita-cerita dah habis. Hot YB Rafizi komen, nak bagi orang faham, cerita bagi habis. Dia untung RM3.5 bilion, not bayar dividend, berapa punya performa yang sebenar. Bawah tu dia ada lagi. Hello. Dia ada revenue, ada expenses, ada dia punya keuntungan RM3.5 bilion. Bawah tu dia kena tolak lagi comprehensive income, nama comprehensive income, padahal losses RM3 bilion, untung dia sebenar RM500 juta aje.
Capi cerita ke rakyat 3.5 bilion. Jadi itu antara contoh yang saya nak cover. Akaun ni, audit account ni, orang boleh cerita molek, orang boleh cerita sebenar. Hok cerita wak-wak comel, wak-wak molek, hok ni pok-pok amno. Nak tipu rakyat, nak suruh rakyat kata we are good, we are better. Hak apa Wavi Refizi buat and rakan sepujungan Departan Harapan, nak buka mata rakyat, kedudukan sebenar. Kalau betul, contoh lagi 1MDB, kalau betul nak takut 1MDB, buka. Saya boleh bagi servis saya for free, audit 1MDB. Takut benda, bukan minta piti. Kalau berani, buka lah. Tapi dia orang takut. Kes Felda, dalam bisnes, apa yang kita dapat dalam audit, saya share sikit tak apa, knowledge, experience. Bila kita tengok sesuatu sebelum kita start audit, apa yang kita tengok dulu sebelum kita start audit, perkara penting kita tengok, kita panggil internal control, test of control. Kita tengok bisnes ni, company ni dalam keadaan baik ke tak baik. Good, dia punya internal control tu bagus ke tak bagus. Dia ada good corporate governance ke tak? Dia ada segregation of duty ke tak? Kalau tak ada benda ni, jeng, biasa-biasa kita tak audit, buang masa, banyak kerja. Jadi benda ni tak berlaku dalam, sama dengan kes Perda pun sama. Tan Sri Syarif kata, macam kita soal, macam mana tanah boleh bertukar nama sedangkan tak ada payment buat. Dia tak mau siasat lebih. Tak apa, tu cerita lama. Cerita lama macam mana? Dalam bisnes, dalam corporate, kita akan tengok what went wrong. Bila kita tengok what went wrong, something yang berlaku tu yang tak betul, kita kena letak sesuatu, kita panggil control. Control ni maknanya supaya benda tu tak berlaku lagi. Jadi kena siasat, kena selidik. Kalau proaktif, kita panggil, kita tengok what could go wrong. Jadi sebelum sesuatu tu berlaku, sebelum sesuatu kemusnahan berlaku, sebelum penipuan berlaku, kita letak dah control. Kita letak dah something supaya ada orang check lebih sikit ke, supaya report tu transparent, kita boleh share with everyone ke. Ni tak mau tengok. Sebab sains-sains dia juga. Jadi saya terpanggil banyak lagi yang saya boleh share. Saya, tapi untuk share secara teknikal, maybe kita perlu forum yang lebih lama lah. Last kali sikit saya nak komen pasal GST. Saya rasa dekat Kemamang baru ni ada sedikit viral lah. Tapi saya check dengan IT team media kita, tak viral mana pun. Team admin kita ada post pasal GST. Ada seorang pegawai custom komen, kata kita punya admin tak reti jawab pasal GST. Dia berkhidmat dengan GST, dia dalam custom ni 23 tahun dah, dia kata. So saya tengok kes GST ni gitu lah. Kalau dia tu Toto UMNO, memang sokong jugalah. Cuma saya cakap dengan YB Rafizi, kalau perlu forum, saya rasa saya sanggup, saya kata. Tapi Rafizi kata tak apa, kita proceed, banyak kerja-kerja lain lagi, tak boleh layang. Cuma saya nak utilize platform malam ni, nak cerita sedikit on technical GST. Dia kata GST, dia komen kita tak pandai jawab. Hari ni saya nak jawab secara teknikal. Government mengeluarkan Anti-Profiteering Act. Anti-Profiteering Act untuk kontrol harga daripada naik. Hak ni, hak masalah kata GST boleh menurunkan harga barang. Dia buat keluar-keluar act. Siapa yang menaikkan harga barang, dia akan boleh diambil tindakan. Saya baca Anti-Profiteering Act ni, cover tu cover. Daripada muka surat paling depan sampai muka surat paling belakang. Saya buat pula summary dalam masa seminggu. Dia keluar hari ni, dalam masa 7 hari saya buat summary, bagi pula ke PwC. Please conquer my understanding. As per Anti-Profiteering Act, I challenge that pegawai. Saya cabar pegawai tu, buktikan rakyat akan bayar lebih murah sesuatu barang dalam zaman GST compare to zaman SD. Saya cabar dia secara teknikal, cabaran terbuka. As per Anti-Profiteering Act, ikut satu-satu. Jangan kita takkan, as per Profiteering Act tu kita dah breach lah. Rakyat secara teknikal boleh harga GST tu daripada SST 10%, GST jadi 6%, throughout all the supply chain tu harga jatuh sikit. Tapi saya boleh buktikan kalau ada masa lagi, benda tu takkan berlaku. Meaning zaman GST, contohnya mic ni,
Boleh, zaman SST kita beli mic ni dengan harga RM100. Zaman GST harga mic ni maybe boleh jatuh RM98. Capu GST jadi RM104. Jadi rakyat kena bayar harga yang lebih untuk dapat the same product pada zaman GST. Susah ke tak susah rakyat? Susah lah. Molek-molek dulu RM100 boleh dapat barang, sekarang ni RM104 boleh dapat barang yang sama. Untuk harga tu jatuh, I tell you, dalam bisnes harga dia tetap sama RM100, bila zaman GST dia kacah, nak additional 6% RM106, dia tak akan jatuh. Sebab dalam bisnes kita bila nak turun sesuatu harga tu, kita akan study. Aku turun sikit margin aku 10%, tak apa, aku dapat quantity double, triple, quadruple, baru kita buat turun. Ni kita dekat group finance penimpala macam mana not additional profit, dengan ada GST kita dapat additional profit, tiba-tiba not penjimat, ke additional keuntungan tu not reduce dalam harga jualan kita, tak akan berlaku. Itu yang berlaku di Malaysia sekarang. Sebab tu Ahmad Maslan kata GST boleh menurunkan harga barang, memang pelawak. Masa dia kata kita fight, ni pun ada rekod, saya kabur ke Datuk Subro masa dia atas stage. Apa yang Ahmad Maslan kata memang daripada mulut Datuk Subro. Tapi saya dah challenge dia masa atas stage. Bila dia turun stage, saya kata, Datuk, I think what you say is half truth. Sebab alasan tadi saya kata, saya baca GST Act cover to cover. Betul secara teknikal harga boleh jatuh sikit, tapi mustahil rakyat bayar lebih murah zaman GST. Tapi dia orang cerita-cerita gitu. Ayat pun hok totok amno, okey, GST boleh menurunkan harga barang. Jadi hok ni, saya rasa golongan profesional, accountant, auditor, lawyer, siapa-siapa anak muda perlu bersama lagi Pakatan Harapan untuk kita terus mendidik supaya kita tidak membodohkan rakyat. Marilah bersama dengan Pakatan Harapan for the right cause. Ramai anak muda takut, saya pun takut. Hidup muda lagi, kalau ikut pada adat, jauh lagi perjalanan. Molek-molek hidup senang, jejak dalam politik, cari nyakit. Molek-molek tak ada nyakit, pergi cari nyakit. Tapi atas dasar amanah ilmu, sedikit pengalaman, saya rasa perlu. And kawan-kawan yang lain, saya rasa marilah sama-sama dengan Pakatan Harapan untuk kita lawan kerajaan UMNO Barisan Nasional. Kalau kita generasi muda takut, golongan profesional takut, golongan-golongan pejuang yang takut, tak semestinya profesional, orang, semua orang patut mari. Sebab siapa yang duduk di pentas politik ni, masuk politik, dia orang berkorban, berkhidmat secara percuma, secara ikhlas. Lepas tu kena tekang pula. Kek gi mari LHDN. Sebab naik atas pentas politik, tapi nak orang ni, itulah the price yang pejuang-pejuang perlu bayar. Jadi setakat itu saja, saya harap rakyat Kemaman beri kepercayaan kepada Pakatan Harapan, sokong calon-calon Pakatan Harapan, menang kita di Putrajaya. Saya janji, and saya minta atas pimpinan lah nak bagi kedok, saya akan audit, saya nak berikan one part of the auditor nak audit YMDB for free, tak payah bayar gaji. Kalau saya kerja, saya berhenti ambil unpaid leave sebulan, pergi audit YMDB for free, duit rakyat tak perlu bayar. Jadi in return, hot itulah setakat mana saya, orang muda dan pimpinan-pimpinan lain boleh berkorban, setakat mana kita boleh berkorban, setakat mana kita boleh sacrifice, kita sacrifice. In return, kita minta sebarkan manifesto kita, pujuk saudara mara, kempen kepada saudara mara, sokong calon-calon Pakatan Harapan kita, calon-calon Pakatan Harapan kita, insyaAllah kita akan menang di Putrajaya. Segala yang baik itu datang daripada Allah SWT, segala kekurangan itu dari kelemahan diri saya. Sekian ucapan saya pada ini. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih saudara Faiza. Jadi setakat ini, pada malam ini, kita telah mengemukakan 4 orang anak muda untuk memberi ucapan mereka pada malam ini. Dan inilah dia, orang-orang muda
yang ada di dalam Pakatan Harapan, sama ada daripada Parti PKR, Parti Amanah, Parti Bersatu dan Parti DAP. Orang muda yang mempunyai pendidikan tinggi dan mempunyai semangat untuk sama-sama berjuang untuk masa depan negara kita yang tercinta ini. Jadi orang-orang muda ini juga lah yang akan menjadi bakal calon-calon untuk pilihan yang akan mewakili Pakatan Harapan dalam pilihan raya tidak berapa lama lagi. Seterusnya, saya menjemput Encik Muzaha bin Hitam, Ketua Amanah Kawasan Kemaman, untuk menyampaikan ucapan beliau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi israhli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antas sami'ul alim. La hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Yang saya hormati, lagi dimuliakan pengurusi majlis, yang saya raikan, lagi dimuliakan Datuk Seri Wan Marzuki selaku ketua pengurusi PPBM Kemaman, dan anak-anak muda 4 orang tadi, Irfan, Sufian, Rizan dan juga Huzaifah, yang mewakili 4 parti, 3 parti ya, di Kemaman. Dan alhamdulillah, saya melahirkan syukur kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala, kerana pada malam ini dalam suasana yang baik, cuaca yang baik, kita berada dalam satu perhimpunan, dalam satu masa yang sangat penting bagi kita. Dan di depan saya, kita berada dalam satu rumpun, bukan satu agama, bukan satu bangsa, tapi kita berbilang bangsa sesuai dengan masyarakat majmuk Malaysia. Kita ada Melayu, kita ada Cina, kita ada India dan bangsa-bangsa yang lain. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, bagi umat Islam, bulan ini adalah bulan yang sangat mulia, bulan Rejab. Ya? Besok adalah Isra' wal Mi'raj, 27 Rejab. Satu peristiwa yang sangat besar dirakamkan dalam sejarah, di mana Rasulullah SAW telah pun dijalankan oleh Allah Subhanahu Wa Taala daripada Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, kemudian terusnya ke Sidratul Muntaha. Saya diberi peluang pergi dua tempat itu. Saya pernah pergi ke Mekah dan saya pernah pergi ke Palestin 2012 dalam misi kemanusiaan 10 hari berada di bumi Palestin. Dan di hari raya pernah rasa boom daripada Israel. Tapi alhamdulillah masih berada dalam suasana ini bersama tuan-tuan dan puan-puan. Saya nak cerita bahawa di bulan yang baik ini, kita pun berada dalam satu peristiwa yang sangat penting. Sebelum raya satu Ramadan, satu Syawal, kita ada pilihan raya. Dan pilihan raya ini adalah satu pilihan raya yang akan merubah peta Malaysia. Percayalah tuan-tuan dan puan-puan sekalian, dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim, innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sesungguhnya Allah Taala tidak akan merubah nasib satu bangsa itu sekiranya dia itu tidak berubah.
Jadi perubahan itu adalah daripada diri kita dulu. Daripada keluarga kita dulu. Kemudian kita kongsi kepada masyarakat, kepada bangsa kita, sesama bangsa kita. Dan juga kita kongsi kepada seluruh rakyat Malaysia tanpa kira agama, tanpa kira kaum. Sangat malang kepada kita selepas 60 tahun satu kerajaan yang sama memerintah, iaitu Kerajaan Barisan Nasional, masih lagi ada isu perkauman. Betul atau tidak? Sangat malang. Sebab apa saya kata macam tu? Sebab tiap-tiap hari kita bermuamalat ataupun berurusan dengan semua bangsa. Kalau di Terengganu ini pun ada orang kata kita tak ramai Cina ke, tak ramai Melayu, tapi tetap kita berurusan. Dalam urusan kita, jual beli kita dan sebagainya, apatah lagi di Pantai Barat. Tetapi mengapakah yang menjadi masalah, yang menjadi persoalan yang sangat besar? Kalau orang Islam, contohnya orang yang beragama Islam, Allah Taala berfirman wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sifat Islam ni turun untuk rahmat kepada alam. Tapi mengapa orang Islam kadang-kala itu orang yang sangat bagus agama dia, tapi menyeru kepada perkauman? Secara tidak langsung dia beritahu orang jangan. Macam-macam. Dan sangat malang kalau dia cepat labelkan orang itu anti-Islam. Adakah tuan-tuan, puan-puan suka keadaan macam tu kat Malaysia? Tidak kan? Saya kerja Petronas 25 tahun saya kerja Petronas. Dan saya baru retire 2 minggu. Alhamdulillah. Jadi KWSP itu bolehlah. Sikit-sikit kan, 55 tahun. Sebelum Najib ambil semualah, saya ambil dulu duit saya. Jadi kalau kita tengok bumi Allah Subhanahu Taala ni, sepatutnya Malaysia negara yang makmur. Tidak ada isu perkauman ni. Tapi mengapa lately ni, akhir-akhir ni, perkauman ni seperti satu seruan yang berjadual. Seruan. Kalau dulu isu-isu yang berkaitan dengan bangsa agama ni dimainkan oleh orang lain, tapi sekarang ni ada lagi orang lain yang berperanan. Saya tak nak hurai panjanglah cerita tu kan. Tapi maksudnya bila kita berada dalam keadaan macam tu, dan bila kita melihat bahawa kerajaan yang memerintah ini namanya Barisan Nasional telah memerintah lebih kurang 60 tahun. Jadi kalau kita lihat dengan 60 tahun, ada satu, menjadi satu, kita kata satu tanggapan, BN itu kerajaan dan kerajaan itu BN. Dan ada satu macam mitos, satu perkara yang menjadi satu yang telah ditanam di pemikiran warga Malaysia ni, bahawa kita tidak boleh ubah. BN saja yang boleh merintah Malaysia. Betul ke macam tu, Taufan? Itu yang saya rasa heran. Hanya BN yang boleh memerintah Malaysia. Sedangkan kalau kita lihat sifat statik ini, dia beku. Dengan saya baca Quran tadi, sifat merubah. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Beku dengan statik ini, dengan kita nak move, merubah. Mengapa perlu ubah? BN memerintah 60 tahun. Aman. Kita tak nafi. Tetapi adakah dengan aman yang berbentuk macam ni, dengan kita lihat pula berlakunya dalam bahasa disebut good governance, iaitu tadbir urus yang baik sepatutnya wujud, dan harta negara dibahagikan secara yang lebih adil, adakah wujud selepas 60 tahun macam ni?
Saya pernah tanya Tun Dr. Mahdi dalam satu perhimpunan. Saya tanya Tun, mengapa Tun jadi macam ni sekarang? Ya? Tun jawab, dia kata kalau saya nak hidup senang, saya rasa saya pergi mana-mana hujung dunia ni pun saya okey. Maksudnya, orang sambut dia sebab dia negarawan, betul kan? Tapi, mengapa dalam usia 93 tahun, yang ada seorang panel dalam satu forum tu bersungguh sangat nak beritahu Mahdi ni memang tua, kan? Ha? Ha? Duduk susung, adik-beradik Mahdi ni tua-tua belaka, kan? Heran, saya tengok heran, mengapa dia sibuk sangat Mahdi tua duk cerita adik-beradik Mahdi mati sekian-sekian tahun, sekian-sekian, kan? Nak cerita Mahdi tu tua. Memanglah 93 tahun tua. Tapi dia boleh berfikir, boleh duduk macam ni, berdiri macam ni 2 jam, tanpa teks dalam ucapan, dengan keadaan yang, kalau orang kata nyanyuk, tanya Datuk orang Seri Mazuki lah, dia rapat dengan Dr. Mahdi lagi lah. Bukan isu itu. Tapi maksudnya ialah, kalau Dr. Mahdi nak hidup senang, dia boleh hidup senang. Tapi dia kata, dia terpaksa ke depan kerana nak menyelamatkan negara. Bermakna pemerintah yang ada hari ini melakukan satu perkara yang sangat besar, iaitu menyebabkan ketidakseimbangan berlaku dalam mentadbir Malaysia ini dengan harta yang ada. Saya sayang Petronas. YB Rafizi pun bekas staf Petronas. Dulu kita ada Nation First, sekarang pun. Saya kalau orang masuk, yelah kalau kita kerja Petronas, kita rasa kalau nak pergi masuk isi minyak stesen lain tu rasa lain macam lah, kan? Sebab kita makan gaji dengan Petronas. Dan Petronas telah berjasa ataupun memberi satu kemakmuran yang banyak kepada Malaysia. Tetapi, adakah Petronas itu dengan harta yang banyak itu mendapat satu keistimewaan yang orang kampung, orang bawah rasa? Especially Terengganu lah. Terengganu. Dengan kita ada 5% royalty daripada dulu, 1974 sampai sekarang, pembahagian keadilan itu berlaku. Kita masuk kampung, saya rasa semua tuan-tuan dan puan-puan pergi melihat kemiskinan-kemiskinan yang berlaku. Tetapi mereka hanya diberi, memang tak nafi BN bagi bring, bagi apa ni, kebajikan welfare itu, macam-macam dia bagi. Tapi bila kita tengok dengan apa ni, kehidupan dalam satu keluarga, adik-beradik ramainya, kadang-kadang sebuah rumah PPRT ada 5-6 keluarga, mereka diugut. Kalau tak nak, kalau kamu tak sokong barisan, kamu akan ditarik macam-macam. Ini berlaku kat Malaysia. Pelik kan? 60 tahun memerintah, tapi budaya macam tu ada lagi. Rumah-rumah orang miskin di dinding kat luar tu di poster Barisan Nasional besar. Kalau tuan-tuan tak percaya, tuan-tuan pergilah, ada lagi di setengah-setengah kampung macam tu. Sedangkan pendapatan isi rumah hanya beberapa ratus ringgit, kadang-kadang tu 200 ringgit saja sebulan. Ini yang saya nak sebut tentang bagaimana berlakunya kalau kita tidak mentadbir negara dengan cara yang baik, walaupun cerdik. Sebab sifat pemimpin dia bukan saja apa tu kuah ataupun kuat, tapi dia mestilah amanah, ada integriti. Jadi bila kita tidak ada sifat amanah dalam mentadbir negara, berlakulah macam ni. Saya pernah kita bincang-bincang kawan-kawan dalam UMNO, kan? Dia orang rasa bahawa tak percaya UMNO boleh dijatuhkan, Barisan Nasional boleh dijatuhkan. Sebab itu satu macam legenda, satu perkara yang pelik, kan? Sebab tu dia akan buat lagi. Sebab kita tidak mahu berubah, rakyat tidak mahu berubah, tidak mahu berubah. Sama je, dia kata, sama je. Kalau Mung pegang jadi pemerintah pun, jadi apa Perdana Menteri, gitu juga dia kata. Saya pernah dua kes saya jumpa warga emas.
bila kita bawa bahan kempen tu pilihan raya dulu, PRU 13, orang tua dia kata ke saya, "Dok kena kemung awang." Kalau mung sama gitu juga dia kata. Ha. Dalam pemikiran dia memang kalau orang duduk tempat tu dia boleh mewah. Seorang lagi dia kata, "Biarlah awang. Seorang aje Perdana Menteri, biarlah dia lebih sikit daripada kita." Jadi mindset dia macam tu. Ada yang macam tu. Jadi kita tak nak. Sebab tu saya kata tadi, bila orang cerdik tidak ada kedudukan pada tempat yang sesuai, tidak amanah, tidak jaga, tidak rasa takut, Muslim especially, orang Islam tak takut kepada Allah, dia akan jadi macam ni. Tapi kita dari segi kemanusiaan biasa, hatta orang bukan Islam sekalipun, oleh kerana mereka ada integriti yang tinggi, kan? Dia mentadbir negara, negeri baik. Saya tak tahulah, tapi bagi saya Pulau Pinang tu cemerlang lah dengan keadaan mentadbir negara dalam keadaan sekarang lah. Saya rasa DAP boleh memerintah Pulau Pinang dengan cara yang lebih baik daripada gerakan. Betul tak? Jadi apa masalah kita? Sebab tu saya balik pada asas, perkauman tu tak berlaku. Orang yang dapat mentadbir cara baik, alhamdulillah. Cukai ini YB ni siapa? Haji Anafiah. Kan? Kawan lama, berasal sama dari dulu. Dia pun baik kan? Saya kata dia baiklah. Tapi bila parti mereka yang memang baik, PAS baik. Bagi saya lah parti PAS ni okey. Tetapi dalam keadaan sekarang, bila bersendirian, tuan-tuan dan puan-puan ahli parti PAS kalau ada depan saya, saya tak kata PAS tak baik eh. Tapi kalau PAS berada dalam perjuangan sebagai parti pembakang bersendirian, bersendirian tuan-tuan, mana ada sejarah dalam politik Malaysia PAS menang bersendirian. Hatta Kelantan pun PAS perlu kerjasama dengan Semangat 46, betul? Angkatan Perpaduan Umah, Barisan Alternatif, Pakatan Rakyat. Tapi wallahualam, atas nama prinsip, tak apalah dia kata bersendirian. Tapi bagi kita, yang kita tahu, amanah lahir daripada apa yang disebut sebagai pecahan PAS pun, kita sikap kita peduli, kita beramanah dan kita inklusif. Dan kita bawa pendekatan rahmat untuk seluruh alam, rahmatan lil alamin. Jadi insyaAllah kita nak baik belaka dengan orang. Kita parti pembakang. Kalau Barisan Nasional dia kuat kerana apa? Kerana dia berpakat. Ada MCA, ada MIC, ada gerakan. Senyum je Najib kalau dia kata tengok apa ni kita buat pecah. Tetapi kita boleh bayangkan kalau Dr. Mahathir dengan Anwar Ibrahim ada sejarah yang sangat sangat memilukan kalau kita ingat balik kan. Tetapi mengapa mereka boleh berdamai dalam keadaan sekarang? Saya tengok dalam konvensyen Amanah Nasional, Dr. Mahathir duduk sebelah dia, Nurul Izzah, Datin Seri Wak Azizah. Saya rasa air mata saya pun ada keluar sikit lah. Sebab mereka sampai begitu tahap berjiwa besar. Tapi bila dia berdamai, tiba-tiba ada orang rasa tak puas hati. Rasa macam-macam lah, cerita lama lah. PAS is PAS lah, cerita lama. Dalam Islam ni, manusia ni kalau belum mati, dia boleh berubah lagi. Betul tak? Kita boleh berubah lagi. Tapi kita nak husnul khatimah, mati yang baik. Jadi kita doa orang ni semua jadi baik lah. Jadi dalam politik, bila kita duduk dalam parti pembakang, kita tidak mahu bersatu. Logiknya lah, logiknya. Kalau orang cakap takdir Allah SWT dan baru ni pula kata wallahu alam, ada pula malaikat mari mengundi ke mana tahu mustahil. Macam-macam ayat lah kan? Yang kita rasa pelik sikit lah. Kan? Malaikat bawa IC ke nak pergi mengundi? Contohnya lah. Memang dia ada bandingan. Bandingan-bandingan macam tak munasabah kan? Jadi bila kita lihat keadaan yang demikian, kita parti pembakang, empat parti yang dulunya kalau DAP
kan, dengan apa tu Dr. Mahathir especially, tak boleh bersama. Sekarang dia dah bersama. Apa masalah kita, kita tak boleh bersama mereka untuk kita merubah kerajaan kita? Air ni, kalau sifat air duduk macam tu je statik, dia tak bagus. Dia kena mengalir air ni, barulah sungai tu cantik, jernih, kan? Kalau dia berpusing di sekitar yang sama pun dia tak bagus. Jadi kita ni kena merubah ke arah daripada dulu keburukan yang ada kepada kebaikan. Jadi bukan kita nak apa? Kita nak menyelamatkan Malaysia. Kita nak menyelamatkan negara kita sebab kita sayang negara kita ini, untuk kita mencari orang yang lebih baik. Itu di antara perkara yang saya nak kemukakan pada malam ini sebagai satu untuk kita fikir. Dan dalam politik ini kita nak elakkanlah daripada sampai bergaduh macam-macam. Bagi saya, saya tak pegang cara buat politik macam tu. Tapi kita lebih rasa sesuai untuk rakyat berfikir, dan kita bagi hujah fakta kita supaya rakyat boleh memilih, kan? Jadi Pakatan Harapan, kita bayangkan tuan-tuan dan puan-puan sekalian, Pakatan Harapan yang kita melihat sejarah PPBM yang baru ni, sampai ROS boleh membatalkan ataupun bubar sementara istilah dia, kononnya macam-macam alasan. Tapi tuan-tuan dan puan-puan tahu di sebalik itu tujuan apa, kan? Untuk kita berpecah, untuk Pakatan Harapan berpecah, dan terutamanya supaya roket DAP dan juga Dr. Mahathir akan berlaku konflik. Tapi kita melihat kebijaksanaan pemimpin. Saya sendiri tidak boleh bayangkan bagaimana DAP boleh 60 tahun apa ni masuk dalam pilihan raya boleh gugurkan roket dia untuk kali ini, tuan-tuan. Dan boleh meletakkan Parti Keadilan, lambang bulan sabit ataupun orang kata mata ni. Dan kami dalam Pakatan Harapan, kitalah, kan, boleh menerima senang hati. Malam ni saya pakai baju oranye sebab saya amanah. Tetapi tak ada masalah, bendera amanah pun kita pasang. Tapi tidak ada masalah ambil balik, pasang bendera tu. Ada, kan? Keadilan. Ada orang yang rasa selakak sungguh. Boleh dia ni, ya? Boleh dengan senang hati. Kita boleh. Sebab apa? Itu semua cara logo sahaja. Tapi kita bersatu dalam empat parti yang besar ini. Tuan-tuan dan puan-puan kena percaya dan tanya pada diri sendiri. Kalau kita menyokong pembakang, dan pembakang ada agenda yang lebih baik, macam kita janji 10 item, 10 senarai, 10 perkara dan 100 hari. Tuan-tuan boleh baca, insyaAllah risalah ada. Termasuk tadi, dah anak-anak muda kita terang tentang GST. Dan ada satu lagi tawaran yang istimewa, iaitu KWSP untuk suri rumah. Ya, tak pernah tak fikir lagi. Tak pernah dalam 60 tahun BN apa ni melaksanakan KWSP untuk suri rumah. Cara macam mana nak buat itu adalah cara dia, kan? Tapi berjanji dalam masa 100 hari itu, selain daripada yang lain lah, PPTPN, anak-anak yang kita yang belajar kat universiti. Dulu ni kalau kita anak-anak masuk universiti, kita rasa gembira, suka hati, kan? Tapi hari ini orang miskin, bila anak-anak masuk universiti, dia akan fikir macam manalah nak cari duit. Betul tak, Uzaifah? Ya? Yeah? Sebab kita, bagi kita okeylah, mungkin yang ada duit, ha? 1000, 2000 tak apa. Tapi bagi orang miskin, nak cari 1000, 2000, mencari hutang sana, hutang sini, kan? Jadi bila kita Pakatan Harapan memerintah, insya-Allah janji kita, mereka yang gaji daripada apa ni yang bawah pada 4000 akan ditangguhkan. Ha. Dan untuk long term IPTA universiti, bayaran akan dipercumakan. Itu janjilah, janji. Projek mega akan dihentikan. Maksudnya
pembangunan tetaplah pembangunan, tapi ditarbiah oleh mereka-mereka yang pandai. Kita nak kata Dr. Mahathir tak pandai, dia jadi Perdana Menteri 22 tahun. Nak kata Datuk Seri Anwar Ibrahim, yelah sekarang berada di penjara, tapi insyaAllah lah sampai bulan Jun ni ada kata dia akan dikeluarkan lah, insyaAllah lah harap. Alasan berkelakuan baik ke apa ke kan. Bekas timbalan Perdana Menteri Malaysia. Tan Sri Muhyiddin Yassin bekas timbalan Perdana Menteri Malaysia. Siapa lagi yang kita nak sebut? Ha? Ramai lagi nama-nama bekas Menteri Besar Mukri yang ada sekarang selepas sebelum bubar kan. Ketua Menteri Pulau Pinang, Menteri Besar Selangor, SKSK, YB. Jadi orang ni tak pandai memerintah ke? Jadi saya menyeru pada diri saya dan juga pada tuan-tuan dan puan-puan sekalian, 60 tahun BN memerintah, kita bagi peluang Pakatan Harapan memerintah. Hanya dalam masa 5 tahun ini, cuba dulu. Kalau logiknya, tuan-tuan dan puan-puan termasuk saya, bagi peluang kepada Pakatan Harapan memerintah 60 tahun lagi, baru padang lah. Kalau nak banding 60 tahun lagi kita ubah balik. Tapi kita nak tengok 5 tahun yang dijanji dalam manifesto, berapa persen dia boleh buat. Kita bagi peluang ni. Dan kemungkinan kalau itu lebih baik, ada orang kata, kalau aku tahu gini menyesal aku baru nak ubah. Kalau ikut 20 tahun dulu dah, contoh, betul tak? Pengerusi dah tunjuk saya jam. Menyesal saya tengok pengerusi. Ha? Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, friendly speaking lah kita kata, ha? Sebagai rakyat Malaysia yang waras macam kita, saya gembira melihat kehadiran tuan-tuan, puan-puan dan di belakang sana malam ni untuk kita dengar, ha? Keadaan Pakatan Harapan offer. Dan saya tahu tuan-tuan dah baca semua dah ni. Kita ulang perkara yang sama. Tapi insyaAllah pada pilihan raya akan datang, kita jangan lupa. Sebab logo kita hanyalah satu saja, iaitu keadilan. Logo keadilan, biru muda itu saja. Dan tiga penjuru tetap akan berlaku. Kerana apa? Kerana kami dalam pembakang tak nak. Tapi oleh kerana PAS dalam istilah dia berijtihad sendiri, dia nak duduk bersendirian, kita hormatilah. Sebab negara kita demokrasi berparlimen, betul tak? Tapi untuk menang, seperti mana yang saya kata tadi, kita kena pilih parti pembakang yang berpakat, yang kuat. Betul tidak? Jadi insyaAllah tuan-tuan, marilah kita menyokong Pakatan Harapan. Wabillahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih saudara Muzaffar. Pada malam ini, yang berhormat Rafizi Ramli menghadiri satu jamuan untuk mendapatkan dana di Kuantan ya. Jadi beliau ada dalam perjalanan ke sini dan akan sampai bila-bila masa. Saya harap saudara-saudari dapat menunggu sebentar. Kerana inilah ucapan daripada penceramah yang paling terkenal di kala ini. Jadi untuk tidak melewatkan waktu, saya dengan segala hormatnya menjemput yang berbahagia Datuk Marzuki, Ketua Bahagian Parti Bersatu Kemaman, untuk meneruskan ceramah kita pada malam ini. Terima kasih Pengerusi Majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asrafi anbiya'i wal mursalin. Alhamdulillahirrabbilalamin. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yang berusaha Tuan Pengerusi Majlis Saudara Haji Husin Safri, sahabat saya Tuan Haji Muzahar Hitam, Ketua Amanah Kawasan Kemaman, anak-anak muda Encik Huzaifah Haji Suhaimi dan juga saudara Irfan, Ketua Pemuda PPBM Negeri Terengganu. Dan seterusnya yang diraikan tuan-tuan dan puan-puan sekalian,
Terima kasih kami ucapkan di atas kehadiran tuan-tuan dan puan-puan untuk mendengar sedikit sebanyak penerangan maklumat, makluman dan juga apa yang berlaku pada hari ini. Yang pertama sekali saya nak tanya khabar orang Kemaman. Apa khabar orang Kemaman? Apa khabar orang Kemaman? Apa khabar orang Kemaman? Pelawak. Kalau baik kita tak mari sini. Kita sebenarnya sopan santun sebagai orang Melayu ni terlalu tinggi. Jaga peradaban kita. Walau demang ngokor apa orang kata, apa khabar Pak Mat? Baik. Padahal demang. Baik semacam. Dan kali ini saya rasa dah tiba masanya kita buanglah sikap tu. Kita tak mau tengok dah. Kita nakkan perubahan kali ini. Jadi sebenarnya kita sekarang ni dalam keadaan yang tidak baik. Tepuk dada tanya selera. Kalau dulu kita pergi supermarket ni, satu troli ni baru 200-300 ya. Leni kok nak habis ke satu troli tu 700-800 ya. Kadang ekonomi kita semakin meruncing. Kita tak payah sebut. Kadang ekonomi orang-orang yang orang kata tu orang yang berjaya, yang banyak duit apa semua. Kebanyakan rakyat, kebanyakan kita pada hari ini. Purchasing value. Kita nak beli barang ni, kau tak ada lah. Nilai wang kita ni, dah lama, kau dah rot cetong. Gaji kita sebulan, boleh hari ni, minggu depan licin le'e. Tak ada dah. Nak kena korek mana pula. Jadi benda-benda ginilah kita kena sedar. Kita perlukan perubahan. Dah cukup-cukuplah 60 tahun. 60 tahun, kita bukan kata UMNO Barisan Nasional tidak berbakti kepada rakyat Malaysia. Dah. Dulunya memang kita sanjung. Tapi sekarang ni, kau lama kau berat, kau lama kau dah urut cetong. Jadi di sinilah kita menyeru kepada tuan-tuan dan puan-puan, kita perlukan perubahan pada kali ini. Kita jangan diperkotak-katikkan, diperbodohkan oleh pemimpin-pemimpin atasan yang selama ini menggunakan, mengerah peluh keringat rakyat negara kita untuk kepentingan individu. Kita sudah tengok pelbagai bencana, malapetaka, peristiwa yang kadang-kadang tidak masuk akal. Dekat 100 bala malapetaka yang berlaku di sepanjang pemerintahan mantan Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak. Kita bukan kata dia buat. Tapi benda-benda gini berlaku di zaman pemerintahan beliau. Siapa ada orang kena kambuh dalam tonderang pun ada yuk. Mendiang Kevin Morais. Jadi sahabat-sahabat semua, tuan-tuan dan puan-puan, kita setiap hari mendengar pelbagai peristiwa-peristiwa satu persatu yang kita rasa tidak ada kesudahannya. Daripada sebuah kerajaan kleptokrasi, pemimpin yang menyamun, mencuri, merompak duit rakyat, duit kita ni. Kita leloh nak boleh ke PT 100 hiyar, 50 hiyar tak? Tapi sekali dia cebok, jutaan, bilion. Jadi tuan-tuan dan puan-puan,
kita kena sedar. Bangkitlah. Bangkit supaya pada PRU14 pada kali ini kita akan merubah kerajaan UMNO Barisan Nasional. Ada setengah orang mengatakan ianya adalah satu metos yang Perdana Menteri kita datangnya daripada perkataan Rahman, R-A-H-M-A-N, daripada Rahman Razak Hussein Mahathir, dulu ingat Anwar tapi Abdullah, dan berakhirnya zaman UMNO Barisan Nasional dengan Dato' Sri Najib Tun Razak. Kita akan pastikan yang kali ini kita akan merubah dan menukar landscape politik Malaysia kepada kerajaan yang lebih baik, kerajaan yang lebih bertanggungjawab, kerajaan yang cakna rakyat. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, kita sudah tidak punya masa. 9 hari bulan Mei ini merupakan tarikh keramat yang bakal menjadi sejarah dalam politik Malaysia. Saya menyeru kepada tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang dihormati, bagi tahu kepada semua ahli keluarga, sanak saudara kita, pada 9 hari bulan 5 kita keluar beramai-ramai dan pastikan kita memangkah Pakatan Harapan. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kalau kita tengok dari segi ekonomi, memang kita dah teruk dah sekarang ni. Teramat teruk. Bukan kata main-main dok. Kalau dulu di masa pemerintahan Tun Dr. Mahathir Mohamad, kita tidak rasa seperit ni. Kita rakyat Malaysia ni, kita bukan nak kaya dok. Kita cuma nak hidup senang. Pendapatan ada, pekerjaan ada. Tapi apa yang berlaku sekarang ni? Anak-anak muda tidak ada pekerjaan. Yang ada pekerjaan dibuang kerja, syarikat ditutup. Kita beri satu tepukan kepada yang YB Rafizi Ramli yang baru sampai daripada Kuantan. Okey tuan-tuan dan puan-puan, baru-baru ini kita dengar Petronas mengumumkan kenaikan perniagaan, business growth kepada 91.1%. Sedangkan kita tahu yang industri minyak dan gas di negara kita ini mengalami penurunannya daripada tahun 2015 lagi. Jadi benda ni sebenarnya bagi saya semata-mata kerana memaksa Petronas membayar cukai syarikat sebanyak 14 bilion kepada kerajaan untuk digunakan sebagai salah satu dana pilihan raya PRU14. Jadi kita nak tunggu apa lagi? Nak tunggu bala apa lagi yang berlaku? Kalau kita tengok mantan Perdana Menteri kita Dato' Sri Najib Razak pergi merata tempat, campak duit macam tu je. Hari ini saya rasmi ni 10 juta. Rasmi masjid, rasmi balai raya buat yang baru apa semua berjuta-juta. Tanpa dibincang dan juga mendapat kelulusan daripada kabinet. Macam tu je bagi duit. Kepala bapak dia. Ini ayat yang keluar daripada mantan Perdana Menteri kita sendirilah. Bukan saya cakap ni, saya cuma ulang saja. Tapi kalau kita orang Terengganu ni, teruk lagi ayat tu. Nah, kalau kita orang Terengganu tengok, kita kata berayuk mok sungguh. Buat macam piti tok dia. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, sedarlah
Pada kali ini kita perlu bangkit, kita perlu keluar mengundi beramai-ramai pada hari raya, pilihan raya 9 hari bulan 5, dan kita pangkah Pakatan Harapan. Ini logo kita, logo keadilan yang kita dah sama-sama mencapai kata sepakat supaya kita menggunakan satu logo sahaja. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, Pakatan Harapan inilah bakal menggantikan UMNO Barisan Nasional. Pakatan Harapan inilah yang akan membela rakyat Melayu, Cina, India, Iban dan juga Kadarsan. Pakatan Harapan inilah parti keramat yang bakal memerintah negara kita pada masa akan datang, insya-Allah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, saya sekali lagi dengan rasa rendah hati menyeru semua rakyat Kemaman di cukai khasnya supaya kita tekadkan dalam hati, kita pastikan Pakatan Harapan dapat memerintah negeri Terengganu dan juga dapat menawan Putrajaya. Kita pastikan Pakatan Harapan merupakan parti yang bakal memerintah negara Malaysia mulai 10 hari bulan 5 ini. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, saya sekali lagi mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua penduduk di daerah Kemaman dan juga kepada ahli jawatankuasa yang menganjurkan ceramah kita pada kali ini yang terdiri daripada PKR Cabang Kemaman. Jadi sekali lagi sebelum saya mengakhiri ucapan saya pada kali ini, saya nak orang Kemaman berjanji. Saya nak orang Kemaman berjanji supaya kali ini kita ubah. Kita ubah. Kita ubah. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih yang berbahagia Datuk Sri. Jadi sebelum kita meneruskan ucapan dari terakhir daripada YB Rafizi, saya, pihak kami telah menyediakan satu meja di dekat stage kita ini untuk pilihan raya pada 9 hari bulan Mei ini. Kita memerlukan ramai sukarelawan dan sukarelawati untuk membantu kita mengendalikan pilihan raya bagi pihak kita ini. Jadi terutamanya kita memerlukan PACA, iaitu polling agent dan counting agent. Jadi saya menyeru saudara-saudari yang boleh memberikan sedikit sumbangan, sedikit tenaga untuk kita melicinkan lagi urusan pilihan raya kita. Jadi saya harap untuk tampil ke sebelah meja di sebelah pentas ni untuk mendaftar nama masing-masing. Jadi seterusnya, jadi sebelum saya suka memanggil saudara P untuk kita memungut sedikit dana daripada tuan-tuan dan puan-puan. Jadi parti kita ini tidaklah sehebat parti pemerintah Barisan Nasional ataupun parti PAS, ya. Jadi kalau kita melihat di sekitar bandar sekarang ini, dari segi poster dan slogan, memang Pakatan Harapan kalah. Walaupun bagaimanapun, saya berharap tuan-tuan dan puan-puan dapat memberikan sedikit sumbangan untuk program, untuk menjayakan program-program kami dalam masa pilihan raya ini. Saudara P, jadi apabila parlimen dibubarkan pada 7 hari bulan April dengan sendirinya Najib Tun Razak daripada Perdana Menteri menjadi mantan Perdana Menteri. Jadi
Saya harap tuan-tuan dan puan-puan, rakyat Malaysia tua dan muda, sedia lawan demi negara. Biar tentara tukang salah, ini saatnya terubah. Suara rakyat tengah berlari, perjuangan ibu pertiwi. Harapan rakyat cari aman, kuasa di rakyat. Jadi untuk memastikan yang Najib Tun Razak ni kekal sebagai mantan Perdana Menteri, jadi saya menyeru semua yang ada pada hari ini untuk beramai-ramai memberi undi kepada Pakatan Harapan pada 9 hari bulan ini. Jadi dengan ini kita pastikan Najib Tun Razak akan kekal sebagai mantan Perdana Menteri. So, petugas-petugas kita tolong berjalan sikit belakang dulu sekali. Jadi untuk meneruskan dan juga kalau ada sukarelawan-sukarelawan untuk mendaftarkan nama di kaunter kita di sebelah stage ini, saya persilakan. Jadi sebelum majlis ini diteruskan, saya dengan hormatnya untuk satu upacara penyerahan lambang. Kita wakil-wakil daripada Parti Amanah dan Parti Bersatu untuk menerima lambang-lambang ini daripada Saudara Rafizi. Saya jemput wakil daripada PPBM ya, Encik Muhammad Nur Muhammad Ail atau AKA Jibek, untuk mengambil bendera daripada Yang Berhormat Cik Rafizi, Saudara Rafizi Ramli. Dipersilakan Saudara Jibek. Satu, dua. Dan bagi pihak Parti Amanah Negara, saya persilakan Tuan Haji Muzahar Hitam untuk mengambil bendera daripada YB Rafizi. Ini menandakan pemuafakatan kita dalam Pakatan Harapan untuk menggunakan satu logo. Terima kasih YB Rafizi, saya serahkan balik kepada Tuan Haji Hussein. Dengan tidak meluangkan masa lagi, saya seterusnya menjemput star penceramah kita Yang Berhormat. Bergula di sini untuk Malaysia baru, demi keadilan, demi demokrasi, menggalas amat nak mari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Ta Chawang Seng Hao. Markam. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Di depan sikit wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Tuan Haji Hussein Zafri, pengusi majlis pada malam ini, sahabat-sahabat saya, Datuk Seri Wan Manzuki, Saudara Haji Muzahar, yang muda-muda Saudara Irfan, Saudara Huzaifah,
sahabat-sahabat yang lama, yang baru, saudara-saudari yang saya hormati sekalian. Saya memang tak ada suara lah, saya dah ceramah setahun. Jadi saya kena bercakap perlahan-lahan sikit. Yang lain tu saya minta supaya saya berucap tak lama, paling lama pun kalau lebih sikit pun lebih 12-1 minit saja, sekejap saja sikit. Saya daripada Kuantan tadi. Kuantan ada majlis makan malam mengutip dana yang saya rasa paling besar pernah dibuat dalam 10 tahun yang lepas. 2013 pun tak ada besar macam ini. Apatah lagi 2008. Tadi ada 260 meja. Maksudnya majlis kutipan makan malam saja ada 2,600 orang. Ada ramai juga orang Kemaman di sana. Walaupun UMNO Barisan Nasional dah buat persempadanan, walaupun Indra Mahkota dengan Kuantan ni dia jauh daripada kawasan-kawasan yang lain dan dia dekat dengan pantai timur, tahap sokongan yang ada di Kuantan tadi menunjukkan sebenarnya di sebelah sini dia turut berjangkit dengan Kemaman juga. Sebab tu walaupun saya datang daripada Kuantan tadi, saya ada Joe daripada Pandan sama-sama dengan saya. Lokman memang budak Kemaman. Eh? Kalau orang Selangor datang masuk ke Kemaman daripada Sempadan, dia kecup perut lah tengok. Tengok kalau bukan bendera UMNO, dia tengok bendera PAS. UMNO tak boleh bagi, Barisan Nasional tak boleh bagi PAS pasang bendera. Dia pasang rapat. PAS dah buat roket nak pergi ke bulan lah, saya tengok ada. Kalau tengok ya. Kalau orang yang tak biasa di luar-luar sana, dia kata Terengganu ni, Kemaman ni memang tak ada peluang lah. Orang PAS akan rasa dia cukup kuat, orang UMNO rasa dia cukup kuat. Kalau tengok masing-masing PAS rasa dia menang, UMNO rasa dia menang. Tapi kalau ikut maklumat, dia orang menang bendera saja, insyaAllah. Saya daripada dulu, daripada pilihan raya yang lepas, nasihat saya kepada kawan-kawan yang dekat Terengganu, yang mana Pakatan Harapan dilihat tidak kuat mana berbanding dengan UMNO dengan Barisan Nasional, saya kata jangan ukur kekuatan parti dengan mengira bendera. Pasang bendera bukan kekuatan parti. Pasang bendera adalah kekuatan wang. Lagi banyak pasang bendera, lagi banyak habis wang. Malah sebenarnya pengundi-pengundi atas pagar, kami dah semak, dia tak suka kalau pasang bendera banyak-banyak. Dia kata orang bodoh membazir wang. Betul. Sebab sebenarnya pasang bendera ni, kalau nak ikut menang bendera, PAS menang lama lah. Kalau nak ikut di sebelah Selangor, sebelah pantai barat, kalau nak kira kekuatan berdasarkan kekuatan bendera, UMNO menang lama dah. UMNO banyak duit pasang bendera tiap-tiap hari. Tapi sebenarnya pengundi atas pagar tak pernah pilih sesuatu parti itu kira bendera. Pengundi atas pagar dia pilih parti itu berdasarkan parti mana yang bantu dia kalau menang akan membolehkan hidup dia lebih baik daripada tempat-tempat lain. Sebab itu di Kemaman, saya selalu beritahu, saya tahu special branch, UMNO ke pun tahu. Selalunya saya balik Kemaman ke tidak? Dulu-dulu payah saya nak balik Kemaman. Jadual saya banyak di Johor, di Kedah, di Perak, di Pulau Pinang, di Selangor. Kalau kempen ceramah, orang tak tahu pun saya orang Terengganu. Orang semua kata, sama ada saya orang Selangor, orang Kuala Lumpur. Dulu saya balik, 3-4 bulan sekali saya tak balik. Saya kalau orang Kemaman kata masa tu, macam mana? PAS nak pasang bendera, boleh kita pasang bendera tak? Saya kata tak payah lagi lah, buang masa. Saya balik ke Kemaman lebih kerap sekarang. Saya banyak juga bantu dan saya tengok jentera Pakatan Harapan dekat Kemaman banyak berdikari dan banyak mula kumpul orang lebih baik daripada 10 tahun yang saya tengok sebelum ini. Sebab saya tahu Kemaman ada peluang yang baik, cukai ada peluang yang baik, kemasik ada peluang yang baik,
Hijal pun selap selari boleh menang kalau kita payah sedikit pun hanya air putih. Ada dua sebab. Satunya ialah kerana saya dah semak, saya dah telefon orang. Saya dah telefon di Cukai, saya dah telefon di Kemaman, saya dah telefon di Seluruh Terengganu. Orang UMNO dengan orang PAS cukup marah dengan saya. Sebab dia kata, saya macam Tok Bomoh ni, dia kata. Saya boleh beritahu, kursi ni menang, kursi tu kalah, yang ini pakatan ada harapan, yang ini PAS bungkus semua. Orang PAS cukup marah dekat saya sebab saya kata PAS akan dapat kosong kerusi. Ada sebab. UMNO kata dia ni dah macam Pak Nujum, bomoh. Saya beritahu UMNO, saya boleh beritahu bukan sebab saya bomoh. Saya bukan macam bomoh-bomoh yang UMNO pakai guna kelapa nak tahu boleh menang kalah. Kita boleh tahu sebab dengan teknologi terkini, dengan sains yang ada, kita boleh memahami dengan lebih dekat bagaimana sentimen dan pilihan pengundi-pengundi atas pagar yang tak keluar ceramah. Sebab itu saya tak bimbang mana. Kalau Datuk Seri kata, oh, macam mana ni kita ada dalam 100 orang, 200 orang. Ya, dulu PAS dapat beratus-ratus ribu ke, bersih dulu ratus-ratus ribu. Dia tak jamin. Hatta sekarang pun saya maklumkan berkali-kali kepada Majlis Pimpinan Presiden Pakatan Harapan. Saya kata cukup baik gelombang, cantik orang datang. Tapi jangan kita ulangi kesilapan yang lalu, tengok ceramah ramai orang ingat kita menang. Sebab yang memenangkan sesuatu kerusi ialah orang atas pagar, suri rumah, budak-budak yang tak keluar ceramah. Bendera pun dia tak peduli, ceramah dia tak keluar, dia duduk kat rumah. Orang ini yang menentukan macam mana siapa menang kalah. Masalahnya macam mana kita nak tahu, dia tak keluar. Maka cara yang paling baik dengan sains yang ada sekarang ialah kita lakukan kaji selidik secara saintifik dengan menelpon dan menanyakan soalan-soalan yang khusus, yang kalaupun dia tipu soalan pertama, kedua, dia tak boleh tipu soalan ketiga, soalan keempat, soalan kelima. Itu bagi gambaran kepada kita bagaimana kecenderungan pengundi-pengundi di sesuatu tempat, macam mana dia nak mengundi. Kami dah buat Kemaman, kami dah buat Cukai. Saya tengok keputusan itu minggu depan. Saya tengok pun saya agak terkejut sebenarnya. Setahun yang lepas, saya beritahu Pakatan Harapan, Terengganu payah nak menang. Pertanding macam mana pun, cukup untuk sekadar kita mempertahankan panji-panji Pakatan Harapan. Nak menang ni agak payah lah, kerana UMNO masih lagi dapat sokongan yang kuat. PAS ini parti yang sokongannya lebih tinggi daripada Pakatan Harapan di negeri Terengganu. Jadi kita nombor tiga, saya beritahu. Nombor tiga ni, Cik Hussein, saya kata payahlah nombor tiga nak menang. Nombor dua pun kena lawan dengan wang UMNO dan sebagainya. Baik. Minggu lepas, keputusan untuk Terengganu, Kemaman dan Cukai cukup-cukup mengejutkan saya. Dalam Malaysia ni, dia ada empat kategori sokongan Melayu kepada dan saya tertekan. Saja je nak test bateri ada ke tidak. Dia ada empat jenis kategori sokongan kepada UMNO. Pertama, ialah negeri-negeri yang undi Melayu Pakatan Harapan telah berada di nombor satu. Pakatan nombor satu, barisan nombor dua, PAS nombor bong ujung jauh sikit kat belakang. Itu kategori nombor satu. Kategori nombor dua ialah undi yang mana undi sokongan UMNO itu lebih kurang sama dengan undi sokongan kepada Pakatan Harapan. PAS nombor bong jugalah. Tapi UMNO dengan Pakatan Harapan ni lebih kurang. Orang Mat Saleh kata neck and neck, dekat-dekat ni. Kalau UMNO berada di depan pun dia 2%, 3% je. Kalau Pakatan berada di depan 1% je, tak jauh mana. Ini kategori nombor 2. Kategori nombor 3 ialah kategori yang UMNO berada di depan Pakatan Harapan tapi tak banyak mana. Hanya dalam 5%, 6%.
Dan kategori nombor 4 ialah kategori yang memang UMNO jauh di depan lah, dalam lebih kurang 15-10% ke atas. Baik, saya nak umumkan ikut kategori masing-masing supaya orang Kemaman, orang Terengganu yang menonton mungkin di Facebook boleh dapat gambaran. Jangan ambil mudah undi orang Terengganu. UMNO jangan ambil mudah, PAS jangan ambil mudah. Saya sendiri terkejut. Kategori pertama kita tahu dah, negeri-negeri yang undi Melayu kepada pakatan nombor 1 ni kita tahu dah. Negeri Selangor, wilayah persekutuan dan juga negeri Kedah. Sebab tu saya walaupun sebelum ini ahli parlimen Pandan, saya cukup jarang. Mana saya pernah ada kat Pandan? Saya dekat Johor lah, saya dekat Kedah lah, saya dekat Penang lah. MCA tanya saya, ni YB tak bertanding di Pandan lepas ni sebab saya lawan MCA, saya tak lawan UMNO. Saya lawan Presiden MCA. Itu kerusi Presiden MCA dulu. Jadi MCA tanya saya, dia kata, ini YB Pandan ni kurang hajur dengan pengundi-pengundi. Bukan ada pun. Tak ada kat Pandan, dia kata. Dan dia kata lepas ini oleh kerana YB Pandan ni dah tak ada, Pandan boleh menang balik lah, dia kata. Saya beritahu, jadi wartawan tanya saya, jadi bila YB tak bertanding ni, adakah itu ada kesan kepada sokongan pakatan di Pandan? Saya kata, letak kucing pun kucing menang kalau di Pandan. Sebabnya ialah ini kursi-kursi yang pekat Pakatan Harapan, kerana di negeri-negeri seperti Selangor, Kedah dan juga wilayah, undi UMNO pun pakatan menang. Undi Melayu pun pakatan menang. Melayu pun pakatan menang. China pun menang besar. India pun menang besar. Sebab itu, kategori pertama ni kita tahu. Selangor, Kedah, wilayah. Berapa undi UMNO di negeri-negeri yang kategori pertama ini? Bila kita tanya esok pilihan raya, siapa kamu nak undi? 30% di Kedah, 28% di Selangor kata akan undi UMNO. Maksudnya, undi UMNO di negeri-negeri ini yang nombor 2 ni pada paras 30-28%. Kategori kedua ialah negeri-negeri yang UMNO dan juga Pakatan Harapan undi UMNO dia, undi Melayu dia lebih kurang sama. Ini ialah sokongan kepada UMNO pada paras lebih kurang 35-36%. Bila tanya esok nak undi siapa? 35% orang Melayu di Johor, di Pulau Pinang dan di Perlis kata nak undi UMNO. Jadi kategori kedua, negeri yang UMNO dekat-dekat dengan Pakatan Harapan, Johor, Pulau Pinang dan juga Perlis ialah negeri-negeri yang sokongan UMNO antara 35-36%. Kategori ketiga, yang mana sokongan kepada UMNO itu lebih 5% berada di depan pakatan, ialah yang mana negeri-negeri bila kita tanya esok nak undi siapa, 39% orang Melayu kata nak undi UMNO. Negeri mana? Negeri Perak, Negeri Sembilan dan Negeri Melaka. Baik, saya sampai ke Negeri Terengganu. Cuba teka Terengganu berada kat nombor berapa? Kategori berapa? Nombor 4 ke? Negeri tiga, berapa sokongan orang Melayu apabila ditanya kepada pengundi-pengundi berdaftar secara rawak, kalau esok pilihan raya kamu nak undi berapa? Saya terkejut rosmah bila saya tengok, sebab di Johor 35%, di Perak 39%, sokongan UMNO di Terengganu sekarang hanya 37% dari 37 saja. Maksudnya Negeri Terengganu ni dia dah hampir dalam kategori seperti antara Negeri Johor dan Negeri Perak. Sedangkan Johor dengan Perak tu ada gelombang yang besar yang kita boleh tengok di bawah. Terengganu ni tak nampak. Nampak diam, senyap je, nampak macam orang UMNO rasa yakin dia boleh menang sebab tiga penjuru. PAS yakin dia boleh menang sebab Presiden PAS datang daripada Terengganu dan bendera PAS lagi banyak di Terengganu. Sebenarnya sokongan orang Melayu atas pagar di Terengganu meletakkan Terengganu ini tak jauh daripada Negeri Johor, Negeri Perak, Negeri Pulau Pinang. Sokongan Melayu kepada UMNO tak jauh. Sebab itu saya balik, dan saya balik lagi seminggu lagi.
Sebab itu saya minta supaya orang-orang yang datang ini memang pekat pakatan ni. Tapi jangan bimbang, duduk di negeri Terengganu, di Kemaman semua ni, mungkin rasa Allah susahlah, orang PAS kuat, orang UMNO kuat. Tidak. Yang duduk dekat rumah, yang diam-diam, yang tak beritahu ke orang, peralihan sokongan kepada Pakatan Harapan, meletakkan Pakatan Harapan sekarang ini nombor dua selepas UMNO di Terengganu, bukan lagi PAS. Saya tak pernah umum begini. Saya selalu sebut nombor dua di Terengganu PAS, nombor dua di Terengganu PAS, nombor dua Terengganu di PAS. Kalau menang pun antara UMNO dengan PAS, Pakatan tak boleh menang. Tapi oleh kerana PAS berada jauh di belakang UMNO, saya telah terangkan sebulan lalu pun di Terengganu 8-0, kursi semua kecuali bandar saja yang Pakatan boleh menang. Tidak lagi, saudara-saudara. Dalam tempoh sebulan, berdasarkan angka yang 2-3 hari lepas, rupanya orang Terengganu pun sudah ada peralihan yang cukup besar, meletakkan undi Melayu UMNO di Terengganu lebih kurang sama macam undi Melayu UMNO di Johor, macam undi Melayu UMNO di Perak, macam undi UMNO di negeri-negeri yang kita tahu ada perubahan besar yang akan berlaku. Baik. Sebab apa? Sebab dia mudah, sebab Najib, sebab hidup susah, sebab harga barang. Dan kalau kita tengok negeri-negeri dan kita tengok Kemaman, Kemaman ini lebih terkesan berbanding kawasan-kawasan lain di Terengganu akibat daripada cara-cara Najib salah urus tadbir negara kita. Kemaman ini walaupun dia negeri Terengganu, dia lebih terkesan kepada dasar-dasar ekonomi kerana ekonomi Kemaman dia bergantung kepada minyak. Harga barang di Kemaman adalah yang nombor 3 paling mahal di Malaysia lepas Miri nombor 1, Kuala Lumpur nombor 2, Kemaman nombor 3. Harga ikan di Kemaman lagi mahal daripada harga ikan di Kuala Lumpur. Harga barang di Kemaman lagi mahal. Dan dalam tempoh 2-3 tahun yang lepas, apabila ada masalah dalam industri minyak, antara orang yang paling banyak kena buang kerja dalam Malaysia ini datang daripada Kemaman. Sebab itu, tahap sokongan UMNO di Kemaman, dia mengatasi tahap sokongan UMNO contohnya di Setiu, di Hulu Terengganu, di Marang. Sebabnya ialah orang Kemaman benar-benar faham apa maksud bila kerajaan kutip GST. Orang Kemaman faham bila gaji tak naik ataupun hilang pekerjaan. Orang Kemaman faham harga rumah dan sewa di Kemaman lebih mahal berbanding dengan tempat-tempat lain di Terengganu. Sebab itu, saya nak sebut kepada kawan-kawan saya, barisan pimpinan Pakatan Harapan di Kemaman adalah yang paling muda dan yang paling bukan politik sekali daripada berbanding dengan yang lain-lain. Kalau tengok rampah, ayolah, ustaz ni dah 4-5 kali bertanding, 7-8 pilihan raya pernah jadi jentera. Maksudnya ini orang Kemaman yang walaupun orang kata dia orang politik lama, tapi yang itulah daripada dulu sampai sekarang. UMNO pun macam itulah, yang itulah duduk kita yang sama. Yang Pakatan Harapan di Kemaman perkenalkan ini ialah semua tokoh-tokoh profesional. Ada niagawan minyak yang berjaya, ada peguam Melayu pertama yang berjaya, ada chartered accountant yang berjaya, ada orang yang berkhidmat lama dengan industri minyak, ada anak muda yang ada pengalaman berniaga yang berjaya. Saya bersyukur walaupun saya tak balik, kawan-kawan di Kemaman, sebab dia orang muda, orang baru, orang profesional, dia bawa satu budaya baru dalam politik di Kemaman. Kita tak ambil dah orang-orang lama-lama, kita nak orang yang berpelajaran, latar belakang baik. Dia mungkin bukan orang politik lama, tapi macam saya 20 tahun dulu chartered accountant balik daripada luar negara, saya mungkin tak retilah nak duduk cara lama UMNO ni. Tapi saya tahu masuk politik, kita kena berkhidmat dengan rakyat. Saya tahu kira, tak macam Ahmad Maslan. Saya tahu bahawa
calon-calon yang kita ada di Kemaman insya-Allah lepas ini ialah calon-calon yang malam-malam dia tak pergi karaoke minum kopi ada dadah. UMNO apa? Kita tak tahu. Calon-calon UMNO. Jadi sebab itu saya ada penuh keyakinan kalau dalam tempoh 3 minggu daripada sekarang kempen itu sederap, bagus. Saya ingat kemarahan Pakatan Harapan yang daripada Kuantan dan Indra Makota itu, dia akan bersambung ke Kemaman. Dia tak akan berhenti dekat Sempadan. Dia akan sampai ke sini dan sebabnya mudah. Sebab rakyat tahu bahawa kalau undi UMNO Barisan Nasional, undi Najib dapat Rosmah lepas itu. Nak lagi Rosmah, silakanlah. Saya tak ada masalah. Kalau nak 5 tahun lagi Rosmah, pakcik-makcik, saudara-saudari, itu pilihan saudara-saudari, itu hak pengundi. Undi PAS. Kita semua tahu bahawa PAS sudah jadi parti ketiga jauh di belakang. Undi PAS maksudnya, dia akan dapat kosong. Dia takkan menang. Undi PAS memberi undi kepada PAS, walaupun sayang kita kepada PAS, walaupun lama Kemaman ni dengan PAS, walaupun kita tahu ini mungkin sedikit masalah sekarang je dengan PAS, tapi pertembungan rakyat sekarang bukan soal aku sayang parti mata, aku sayang parti bulan, aku sayang bunga raya, aku sayang roket. Pertembungan sekarang ialah rakyat Malaysia, Melayu, Cina, India, Iban Kadazan, kita kena bersatu hati untuk buang Najib dengan Rosmah daripada Putrajaya. Kalau tak buang, kita kena. Tengok Najib sekarang duk belanja duit kita. Saya tengok taksi tadi lah. Ada orang masuk hospital tadi berebut kad Najib. Najib dulu, sekarang ni biasalah. Ada orang-orang Kuala Lumpur, dia bimbang. Dia kata, YB. Dia sangat-sangat bimbang dengan orang Melayu lah, dia kata. Selalu pilihan raya macam ini. Sokong. Nampak ramai keluar datang ceramah 10,000. Masuk dekat pilihan raya, Najib bagi duit. Najib bagi penurka Felda durian runtuh. Najib bagi tayar. Najib bagi macam-macam. Masuk pilihan raya, sokong Najib. Dia kata orang Melayu akan jadi macam tu juga kot kali ini. Teruklah kita 5 tahun lagi dengan Rosmah ni, mati kita. Ada beza besar antara dedak-dedak yang Najib tabur sekarang dengan dedak-dedak masa pilihan raya 2013 tu. Ada perasan tak? Dulu contohnya tak? Najib janji kepada penerka Felda, bila dia janji, dia bagi cash, dia bayar terus. Pilihan raya 2013, bulan 5. Berapa dia bagi agih-agihkan duit RM15,000 kepada setiap keluarga Felda? Dia tak bagi lepas pilihan raya tau. Dia bagi 6 bulan sebelum pilihan raya. Najib ni akhir bulan 12 2012 tu dah bagi RM15,000 dah bagi saham. Penoka Felda masa tu memang betul-betul dapat durian runtuh, memang dapat RM15,000 tu. Yang kalau Rosmah masuk tu, cium kaki Rosmah tu. Tapi dapat duit sebelum mengundi. Taksi pilihan raya lepas, dia pakai duit 1MDB, dia bagi tayar sebelum pilihan raya. Pilihan raya bulan 5, bulan 3 Najib dah agih tayar. Ha, 2 biji tayar kepada kamu, 2 biji tayar kepada kamu. Taksi dulu dapat tayar sebelum pilihan raya. Baik, banding dengan kali ini, apa beza dia? Najib janji macam-macam. Beza dia yang paling utama, dia janji je sekarang. Dia kata, undi saya, saya menang lagi, pegawai kerajaan bulan 7 dapat naik gaji. Bulan 7 lepas dia menang. Kalau ada duit, bagi sekarang lah. Bagi sekarang macam sebelum pilihan raya 2013. Kamu tabur dedak sebelum pilihan raya pun lagi. Ini tak jadi tabur dedak ni, ni janji dedak. Baik. Penroka Felda, dia janji nak bagi RM5,000. Kalau dia menang, kalau menang akan bagi RM5,000. Kalau menang, dia tak bagi lagi ni. Contohnya taksi tadi, bergaduh-gaduh sampai luka, berebut. Najib umum bagi kad petrol RM800 satu kad. Berebut lah. Ada 10,000 diangkut seluruh Malaysia ni. Pemandu-pemandu taksi, jadi bila Najib umum saja berebut.
luka-luka semua. Dapat kad duit, tak tentu dapat lagi ke tidak. Dapat kad je dulu. Kita tak tahu nanti pergi-pergi dia, tengok-tengok. Tunggu ya, tunggu Najib menang. Bila Najib menang, baru kad diisi dengan 800. Duit tak ada lagi. Apa beza utama dia? Beza dia, negara tak ada duit. Negara tak ada duit. Kalau negara ni ada duit, Najib dah tabur dedak macam-macam ni. Orang Kemaman dah dapat kereta sebijik satu ni. Ha, kalau dia ada duit, dia dah agih TV lah. Saya berapa banyak pilihan raya kecil saya dah berkempen. Najib ni kalau dia ada duit, seminggu sebelum pilihan raya, mari lori hantar peti ais dekat setiap rumah. Nak peti air tak? Peti air ada 3 butir dah. Ambil lagi sebutir. Boleh TV, peti ais, ais bawa boleh belaka. Sebab apa? Duit banyak. Sekarang tak ada. Dia umum saja. Orang pun tahu tak ada duit. Kalau dia menang, kalaupun dia bagi brim, kalaupun dia bagi minyak, kalaupun dia bagi RM5,000 kepada peneroka-peneroka Felda, duit tu mesti datang. Dia bukan datang daripada Rosmah. Rosmah simpan duit banyak mana pun tak cukup untuk bayar RM5,000 kepada peneroka, nak bagi petrol RM800 tak cukup. Akhirnya kalau dia menang, macam mana dia nak mula bagi duit, nak bagi brim sana sikit? Dia naik cukai lah. Bukan cukai ni, bukan cukai, bukan. Dia bukan naik ke cukai ni, dia naikkan cukai GST. Dan dia akan mula buat cukai-cukai lain yang tak pernah ada kat Malaysia. Saya bagi contoh cukai yang akan dipertimbangkan dia. Uzaifah tahulah, dia accountant. Cukai mewariskan harta. Berapa orang Kemaman tahu bahawa di negara-negara lain, dia ada satu cukai yang saya memang bangkang betul-betul. Saya dulu accountant dekat London. Salah satu cukai yang paling menekan ialah cukai mewariskan harta. Maksudnya apa dia? Mati saja, bila harta rumah tu, contohnya tanah, diwariskan kepada anak, anak kena bayar cukai. Sebab kerajaan kata, kerajaan ada hak ke atas tanah ataupun harta yang diwariskan. Jadi dia masalah utama kepada orang-orang tua yang dia beli rumah zaman-zaman dulu. Masa dia beli rumah tahun 60, tahun 50, rumah tu agak murah lagi. Bila dia dah tua, rumah tu jadi 1 juta, jadi 600 ribu. Bila rumah tu nak pas kepada bini ataupun rumah tu nak diwariskan kepada anak, kerajaan kira dulu harga dia 100 masa kamu beli. Sekarang dah jadi 600 ribu. Maka kamu dah buat untung 500 ribu, untung itu ada cukai kerajaan 20% atas tu. Selagi pewaris, baik isteri ke, baik anak, tak bayar cukai yang 100 ribu tu kepada kerajaan, kerajaan takkan pindah milikkan harta itu kepada waris. Benda ni dah berlaku di tempat lain. Memang betul, Amerika ada, Eropah ada. Tapi negara lain tak apalah, sebab harta dia satu ladang harga dia 200 juta. Ini untuk toke-toke tanah dulu-dulu zaman 5-600 tahun dulu. Fahamlah. Kerajaan akan buat itu kerana dia kutip GST pun tak cukup. Dia korek balik lubang orang mati untuk kutip cukai pun tak cukup untuk bayar balik. Sebab itu saya rasa orang-orang Melayu, Cina, India semua dah tahu bahawa kalau Najib menang sekali lagi, bala. Sebab itu saya terkejut orang Terengganu tak pernah undi UMNO jatuh macam ini. Mana pernah undi UMNO jatuh 37%? Ya. UMNO macam mana pun, kalau tahun 1999, kerajaan barisan alternatif tunjang dia PAS dulu menang Terengganu dah. Dia bukan sampai undi UMNO jatuh 37%. Dia masih lagi UMNO 40 lebih. Menang bukan menang 20 ribu, 15 ribu. Menang 2 ribu, 3 ribu je. Ini ialah keadaan yang undi Melayu kepada UMNO di Terengganu paling rendah dalam sejarah. Dan sebabnya kita semua tahu, harga barang, minyak dan lain-lain. Sebab itu, saya nak tutup begini. Saya tak tahu sama ada kawan-kawan semua tahu, wakil-wakil rakyat yang ada semua ni sekarang menganggur. Orang jumpa saya kata YB, saya kata saya bukan YB dah. Dah menganggur dah, mana ada lah. Tambah saya memang tak bertanding lah. Ni YB-YB yang ada kalau datang bagi ceramah lepas ni,
walaupun dia akan bertanding balik, dia tak YB lagi. Dia mengangguk. Ya? Sebab tu kita tengok menteri-menteri dalam 2-3 hari kebelakangan ini, saya tengok yang paling galak sekali menteri berkempen, menteri lelong ayam murah. Kalau kat Putrajaya, mula-mula syarikat kroni datang sponsor, ayam seekor RM7. Wah, berebut orang kita beratur ni nak beli ayam, RM7. Satu orang boleh beli 2 ekor, RM7 lah. Mari menteri KPDN KK yang jaga harga barang ni, mari Datuk Seri Hamzah Zainuddin, dia lelong lagi. Dia kata, oleh kerana saya menteri, dan bila menteri jual lelong, dia mesti harga lagi turun lagi. Jadi dia turunkan daripada RM7 jadi RM5. Berebut orang beli ayam RM5 seekor. Itu saya beritahu kawan-kawan, saya kata, di Malaysia ini hanya ada 2 cara untuk menurunkan harga barang. 2 cara saja. Pertama, pilihan raya. Bila pilihan raya, harga mesti turun lah. UMNO duk bagi ni, bagi dedak. Dulu dia kata tak boleh bagi subsidi. Sekarang dia duk bagi subsidi untuk turunkan harga ayam lah, harga ni lah. Jadi pertama, bila ada pilihan raya, harga turun. Yang kedua, harga barang hanya turun di Malaysia bila kita tukar kerajaan daripada Barisan Nasional kepada Pakatan Harapan. Baru harga barang akan turun. Sebab tu saya nak minta, sebab menteri-menteri ni dah seronok sangat jadi tokek jual ayam, lelong ayam, turun harga ayam. Saya rasa mereka cukup cekap menurunkan harga ayam. Hebat dia jadi tokek ayam, lelong ayam. Saya cadangkan kita undi Pakatan Harapan ramai-ramai. Lepas ini menteri-menteri ni dia tak boleh jadi menteri dah. Dia akan jadi tokek ayam betul punya, biar dia jual harga ayam RM5 seekor tiap-tiap hari. InsyaAllah. Sebab itu saya nak beritahu kepada Najib. Last sekali, ada kawan-kawan kata dah pukul 12 dah. Saya pun nak balik di rumah lah, zilan suara. Esok saya berkempen di Seremban, kemudian balik ke Selangor. Malam ada fundraising dinner. Lusa saya di Perak. Perak ada 10 tempat hari Ahad. Manti saya. Jadi saya kena habis pukul 12, balik simpan suara sikit. Ada orang beritahu kat saya lah, orang UMNO, orang PAS, pelekeh saya. Dia kata, Rafizi ni contoh manusia yang hidup dia sia-sia. Belajar tinggi-tinggi, hidup bagus-bagus duduk luar negara, balik gaji bagus-bagus, lepas tu masuk politik, jadi YB satu tahun, satu penggal, tak boleh bertanding. Habis kerjaya politik. Lepas ni 10 tahun tak boleh masuk politik kalau masuk penjara. Dahlah jadi bekas wakil rakyat, menganggur sekarang. Lepas ini ada kemungkinan besar jadi bakal banduan. Jadi dia pelekeh saya. Dia kata ini contoh orang yang hidup sia-sia. Saya nak jawab satu kepada kawan-kawan UMNO dan kepada kawan-kawan PAS untuk saya tutup ceramah kita malam ini. Betul, saya mungkin bekas wakil rakyat. Saya juga betul menganggur sekarang. Dan betul saya dalam 1 bulan mungkin bakal jadi banduan. Betul. Tapi saya tak banyak beza dengan Najib. Najib macam tu juga. Najib pun sekarang bekas wakil rakyat. Betul. Dia bukan menteri sekarang. Dia bekas wakil rakyat. Dia pun menganggur macam saya juga. Dan kalau kita menang, dia juga akan dibakal banduan masuk penjara. Bukan saya yang masuk penjara. Jadi jangan bimbang. Saya balik Terengganu, saya cukup suka hati. Kalau tidak malu saya jadi orang Terengganu duduk KL. Orang akan pelekeh kata, Allah, orang Terengganu, orang Kelantan ni. Habis satu Malaysia dah bertukar Pakatan Harapan, UMNO tinggal hidup dekat Terengganu dengan Kelantan saya. Hari ini saya boleh bersyukur dan cukup suka hati. Kerana saya tahu sokongan UMNO di Terengganu ini sangat-sangat rendah. Lebih kurang sama sahaja dengan sokongan UMNO di Perak, di Johor dan di negeri-negeri ini. InsyaAllah kita akan menang banyak kursi. Jadi saya berdoa, InsyaAllah 3 minggu daripada sekarang, saudara-saudari, datanglah jadi sukarelawan, tolong jadi ejen kira undi. Anak-anak muda tolong pasang bendera, tolong jadi jentera. Dia nak cemuh, biar dia cemuh. Dia nak kata kita lemah, biar dia kata kita lemah. Orang yang selalu mencemuh, orang yang macam inilah yang akhirnya akan terkejut kerana dia tak tahu gelombang rakyat sedang datang. Jadi insyaAllah saya akan datang balik dalam tempoh 1 minggu lebih. Saya nak tutup begini. Saya selalunya boleh jerit. Malam ni saya tak boleh jerit. Suara tak ada. Saya bisik pakatan. Sedara-sedari jerit harapan. Boleh? Kuat-kuat sikit. Saya jerit. Saya pun tak boleh jerit lah. Saya bisik pakatan. Sedara-sedari jerit harapan. Boleh? Pakatan? Pakatan?
pakatan. InsyaAllah kita jumpa lagi. Terima kasih banyak-banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi lebih kurang satu minggu daripada sekarang. Terima kasih. Malaysia, tua dan muda, sedia lawan demi negara. Biar tentara, tokan yang salah, ini saatnya terubah. Suara rakyat tetap berani, perjuangan ibu pertiwi. Harapan rakyat jadi amanah, kuasa di tangan rakyat. Sembalah peluang di depan mata, kemenangan milik kita. Malaysia baru, demi keadilan, demi demokrasi, menggalas amanat, marilah bersatu. Bina harapan Malaysia, masa depan kita tentukan bersama. Bina harapan Malaysia,
Malaysia, tuan dan muda, sedia lawan demi negara. Biar tentara, tuan yang salah, ini saatnya terubah. Suara rakyat tetap berani, perjuangan ibu pertiwi. Harapan rakyat jadi amanat, kuasa di tangan rakyat. Sembahlah peluang di depan mata, kemenangan milik.